once, there was a school that wanted a better way to bring teachers and students together to collaborate, explore, and boost outcomes. Then one day, they discovered the solutions offered by Windows 10, from kindergarten to college to career and beyond. They found that Windows grows with students to help them achieve a wide range of learning milestones, all on one platform. They loved using Windows Ink, a powerful tool that lets them capture ideas quickly and naturally, which fosters creativity, boosts retention, and improves outcomes for everyone. By using Office 365, the school saw how students and educators could collaborate on the same documents in real time, whether they're in the next classroom or the other side of the world. The school was proud to increase productivity and inclusion. With tools built into Office 365 or their Windows 10 device, students with disabilities can communicate, consume, and create content more independently, efficiently, and confidently. The school also became a safer place to learn. With the most advanced security technology, Windows 10 helps protect students from malware and malicious sites. And Windows 10 is compatible with a huge range of devices, as well as next-generation educational resources, like 3D printers and mixed reality. The school could even use Microsoft Intune for Education to simplify deployment and management of PCs, devices, and applications, all through the cloud, so the IT team was able to transform the educational experience while keeping teachers in control. And because Microsoft is committed to improving education for everyone, the school acquired the cloud-based Office 365 Education free for the entire school. With all the benefits Microsoft Education provides students, educators, and IT administrators, the school found exactly what it was looking for. It's a great time to be learning. Well, hello, Mrs. Morgan. Remember how hard it was to get your students' attention? Oh, Mr. Jeske, any explosive ideas? And you, Mr. Fisher, the world keeps turning, right? Okay, we're past all that, because now we have Microsoft Educator Center. Trainings, courses, webinars, programs, badges, points, certificates. Join now and get yourself ready for the new school year. Teach your best. Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okey, jadi berjumpa kita lagi untuk sesi Modern Classroom Experience bersama dengan saya, Cikgu Aman. Okey, jadi untuk hari ini kita akan bersama-sama dengan seorang ikon, ya, ikon Microsoft di Malaysia. Ya, okey, jadi guru yang akan berkongsi penama tajuk untuk hari ini, saya bawa khas dari MRSM Balik Pulau. Okey, jadi sebelum kita mengenali ya secara lebih dekat dengan penceramah kita untuk hari ini, okey, jom kita komen sama-sama, okey, dekat ruangan komen. Okey, tuliskan cikgu semua apa nama cikgu dan di mana sekolah cikgu. Okey, boleh tulis dekat ruang komen. Okey, jap ya, saya tengok sekarang. Alhamdulillah ya. Oh, dah ramai dah. Okey. Jadi kita ada dekat sini cikgu Rushda Adiba. Selamat malam. Okey. Assalamualaikum. Okey, Cikgu Basri. Salam. Okey, Cikgu Nirmala. Hai Cikgu Nirmala. Ya. Yeah. Okey. Kita ada Cikgu Naimah. Okey. Dan kalau kita tengok dekat sini kita ada Cikgu Izwan ya, ada SMK Taman Selayang Gombak. Okey, kita ada Cikgu Juhas Linda dari Johor. Cikgu Basri dari SMKA Kedah. Okey, ada kita ada cikgu dari Kota Kinabalu. Wah, jauh ni terbang ni ya. Cikgu Muhammad Hafiza dan kita ada Ustazah Yon. Ni kakak saya ni kat sekolah ya, SMK Jenjarum. Kemudian kita ada cikgu Nur Asia Ahmad ya dari Kuala Nerang. Oh, ni orang kampung saya ni. Okey, kita ada Chuck Zack ya dari SMK Pasir Kedah. Ramai orang Kedah ni eh. Okey, Hanif Amin ya. Dari SMK Teluk Kumbang. Saya dulu pernah jadi guru ganti di SMK Teluk Kumbang. Okey.
Kita ada dari Kuantan, Pahang, ya, di sebelah timur. Okey, kita ada ha, kita ada daripada Kota Kinabalu. Wow, hari ini daripada seluruh Malaysia ya. Okey. Dan kita ada dari PPD Sabak Bernam. Terima kasih Puan Nur Iza. Ya. Dari Kuantan, daripada Perak, daripada Negeri Sembilan, ya. Daripada Sabah. Wah, ramai hari ini ya. Okey, jadi saya rasa ramai yang tak nak lepaskan peluang untuk sesi untuk hari ini. Sesi ini sangat bermakna. Ya, tajuk untuk sesi hari ini adalah jap, saya share saya punya screen jap. Okey, tajuk hari ini adalah Modern Classroom Experience Windows 10 for Education. Ni saya rasa ramai dah teruji nak tahu apa tu Windows 10 for Education. Ya. Jadi untuk mengatakan semua Windows ni, ya, kita license dia kita ada tiga, kita ada consumer, kita ada commercial dan juga kita ada education. Ya. Dan untuk Windows 10 education ni, for education ni, kita ada banyak tau feature-features education yang ada dalam cikgu punya surface tetapi cikgu tak tahu pun nak guna, ya. Sebenarnya bukan saja surface, laptop cikgu yang Windows 10 tu pun ada sebenarnya, ya. Tak semestinya kena pakai surface, apa-apa laptop pun sebenarnya boleh pakai, ya. Tetapi cikgu tak tahu rupanya function tu apa benda. Yang biasa cikgu tahu apa? PowerPoint, Word, Excel. Itu je yang biasa cikgu guna, ya. Tetapi sebenarnya ada banyak lagi feature-features yang ada yang kita nak kongsikan hari ni, ya, untuk cikgu gunakan, ya, semasa PDPR ni. Okey. Jadi saya rasa semua orang dah tak sabar untuk lihat, ya, kita punya penceramah hari ni. Tapi sebelum saya teruskan, ya, kita ada sesi perkongsian sedikit lah, ya, tentang siapa penceramah kita untuk hari ni. Okey. Jadi saya bacakan biodata penceramah kita, ya. Kita ada hari ni bersama kita adalah Ustaz Faizal, ya, Muhammad Faizal bin Fazil dari MRSM Balik Pulau, ya. Ustaz Faizal ni guru pendidikan Islam, ya. Apa nama, ijazah saya muda Usuluddin daripada UM. Okey, jadi pengalaman ustaz ni sangat luas, ya. Dia penceramah, ya, penceramah satu Malaysia, ya, dan juga untuk MARA, untuk design thinking dan business model, ya. Oh, dan kita ada panel pembinaan modul inovasi MARA, ya. Ustaz ni banyak terlibat dengan inovasi dan saya yakin, ya, ramai guru kita nak belajar. Jadi nanti boleh PM dengan ustaz, ya. Dan dia juga adalah seorang penulis, penceramah, penterjemah dan juga pengasas bagi blog pendidikan cikgu dan inovasi.blogspot.com. Okey. Antara inovasi dan sumbangan dia, sangat banyak dekat sini, ya. Kita ada yang pertama, kita ada pereka kit pembelajaran haji, ya. Panel pakar Fuzi Delpi, panel pakar untuk kajian, ya, dan juga juri-juri pertandingan inovasi, ya. Dan ini adalah pengiktirafan, ya. Saya nak sebut pun tergeliat lidah lah, banyak sangat pencapaian dia, ya. Dia adalah beliau adalah Microsoft Certified Educator, Microsoft Innovative Educator Expert, Flipgrid Student Voice Ambassador dan banyak lagi lah. Cikgu boleh baca sendiri lah. Ya. Okey. Jadi saya rasa untuk hari ini kita teruskan sesi kita dengan Ustaz Muhammad Faizal bin Fazil. Okey. Kita jemput sekarang Ustaz bersama-sama dengan kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Sihat Ustaz hari ini, ya? Alhamdulillah sihat. Cikgu Aman sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Okey, jadi untuk malam ni kita akan pergi lebih dalam berkaitan dengan Windows 10 for Education. So Ustaz rasa macam mana Ustaz? Dah get ready belum? InsyaAllah get ready lah. InsyaAllah, ya. Kita okay, jadi, lebih daripada perkongsian lah. Okey, jadi untuk guru-guru kita yang dah get ready untuk aktiviti kita malam ni, cepat tuliskan. Siapa yang dah ready, tuliskan dekat ruang komen, ya. Tuliskan dekat ruang komen. Saya dah ready. Baru kita teruskan sesi kita. Kalau cikgu tak tulis komen, saya dah ready, saya tak nak teruskan. Okey, ya. Okey, jadi kat sini kita ada cikgu Rosmini, ya. Assalamualaikum, salam. Ya, kita ada cikgu Hanbal, ya. Okey, kita ada Cikgu Hanis. Hai Cikgu Hanis, dah ready Cikgu Hanis, ya? Okey, dari Dr. Burhanuddin Taiping. Okey. Kita ada Cikgu Siti Nur Hidayah. Ni semua dah ready dah ni. Ready, semua dah ready, ya. Okey. So kita teruskan Ustaz, eh? Boleh, eh? Betul, okay. Boleh. Jadi perkongsian kita malam ni, okey, adalah berkaitan dengan Ustaz dah buka slide Ustaz. Sekejap, eh, saya buka. Okay, saya buka sekarang. Alright, okay. Boleh dapat lah Cikgu Aman, saya punya. Boleh, boleh. Boleh dapat, nampak. Okay. Right.
Boleh mula ke? Okey Ustaz, boleh. Dah boleh start dah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para pendidik, guru-guru, rakan-rakan, sahabat-sahabat yang saya kasihi. Pertama sekali saya ucapkan terima kasihlah kepada Cikgu Aman dan pihak penganjur, pusat STEM, Digital Classroom kerana menjemput saya untuk berkongsi tentang Windows 10 for Education. Apa yang saya ingin kongsikan hari ini adalah lebih kepada beberapa pengalaman saya menggunakan Windows 10. Saya juga adalah pengguna Surface, pengguna Surface Go. Tahun ni genap-genap lah, bulan 12 ni 3 tahun saya pakai Surface. Dan saya pun teringin juga sebab kita tengok Cikgu Aman jual Surface tu banyak kan. Saya pun teringin juga nak memiliki Surface 2. Kalau tak dapat Surface Pro pun, Surface 2 pun jadilah. Sebab Surface 2 ni lebih baiklah daripada Surface yang saya ada. Jadi, Alhamdulillah, sepanjang menggunakan Surface dan Windows 10, banyak perkara yang menarik yang saya boleh guna. Dan perkara ni yang lebih penting dalam Windows 10 ni, saya boleh cakap dia ni lebih kepada user friendly. Sebab dia tak terlalu banyak apa butang yang tersorok. Tetapi dia ni kita boleh, dia punya apa, paparan tu lebih user friendly dan kita mudah faham kalau kita nak gunakan lah apa Windows 10 ni. Okay, jadi saya share kenapa kita menggunakan Windows 10. Satu untuk memudahkan kerja kita. Satu lagi kita nak empower students tu. Kita nak menjadikan pelajar ni sebagai salah seorang yang berkemahiran dalam bidang komputer. Sebab yang saya baca dalam Microsoft punya news berita, dia beritahu Fortune 500, maksudnya 500 syarikat yang besar di Amerika, disenaraikan dalam majalah Fortune, semuanya menggunakan Windows 10 untuk mendepani masa hadapan ni lah. Dan setakat Windows 10 dilancarkan daripada 2015 sampai 2020, pengguna dia dah sampai bilangan 1 bilion. Maksudnya 1 bilion tu terlalu ramai lah yang menggunakan Windows 10, dan Windows 10 ni boleh support sehingga 100,000 brand komputer yang dikeluarkan oleh 1,000 syarikat OEM, syarikat pengeluar komputer lah. Yang maksudnya dia sangat mesra dengan apa-apa pun device, dengan telefon pun dia sangat mesra, dengan Xbox pun Windows 10 pun boleh bekerja dengan baik. Jadi itulah yang kenapa kita menggunakan Windows 10. Tapi untuk hari ni kita kongsikan Windows 10 dari sudut pendidikan berdasarkan pengalaman saya dan apa yang saya dapat daripada kawan-kawan guna, daripada pengalaman orang lain pun saya akan kongsikan di sini. Jadi untuk mengenali Windows 10, ramai orang yang menggunakan Windows 10 ni, mereka dapat-dapat, mereka terus guna. Tetapi cara macam tu kadang-kadang dia akan mendatangkan masalah kat kita, sebab apa-apa masalah, contohnya speaker kita tidak kuat, kita akan kena pergi kepada bahagian setting juga. Contoh kalau kita ada masalah apa-apa tentang kita punya apa, brightness, keterangan, kecerahan kita punya desktop tu, kita ada masalah, kita akhirnya akan pergi kepada setting. Jadi sebelum kita menggunakan Windows 10, bagi guru-guru yang ramai memiliki komputer-komputer baru dengan Windows 10, Surface ataupun mana-mana komputer sekalipun, lebih baik kita mengenali dua jenis. Yang pertama adalah start menu dan yang kedua adalah setting bagi Windows 10 tersebut. Dan setting yang ada dalam Windows 10 ni dia tak susah macam komputer yang dalam versi Windows 7 dan sebelumnya, sebab setting ni dia lebih cepat dan Microsoft memperkenalkan banyak shortcut key untuk kita sampai kepada setting ni. Okay, jadi saya akan tunjukkan. Dan penting juga setting ni kita bagi tahu kepada pelajar supaya pelajar ni dia boleh menggunakan komputer dia dengan selesa. Sebab tu Windows 10 punya tema salah satunya adalah personalized learning. Maksudnya pelajar tu dia boleh personalize ataupun dia boleh custom dia punya komputer mengikut keselesaan dia. Saya bagi contoh analoginya macam kita ada pelajar tu ada satu bilik. Bilik tu mesti dia nak hias kan, dia nak hias bilik tu dengan cantik mengikut kehendak dia. Kalau yang minat bola, dia akan hias dengan bola kan, tema bola. Jadi Windows 10 pun begitu. Setiap pelajar dia ada kegemaran dia, dia akan personalize komputer dia atau akan custom komputer dia mengikut keselesaan dia. Okay, jadi yang pertama kita akan pergi kepada customize. Customize ni penting untuk kita supaya
sebagai jalan pintas, jalan pintas untuk kita menuju pada aplikasi-aplikasi ataupun sistem yang kita selalu gunakan. Okay, saya akan tunjuk dia punya cara dia. Yang pertama kita akan pergi saya di sini. Contoh ni kita punya Windows kan. Start kita di sini. Okay, ni nama dia. Kalau kita boleh kecilkan kat sini. Kecilkan, besarkan. Kalau cikgu tak personalize dekat sini, dia akan bagilah dia punya cadangan, Microsoft punya cadangan. Biasanya dia akan letak iklan-iklan berkaitan Microsoft kat sini. Jadi kadang-kadang kita tak nak lihat iklan-iklan tu sebab kita kadang-kadang benda tu tidak berapa penting untuk kita. Jadi kita boleh personalize menjadikan apa yang penting untuk kita letak di sini. Caranya mudah saja. Contoh saya nak buat satu bahagian tentang video editing macam ni kan. Saya akan cari, okay, video editing ni perlu ada apa. Okay, saya akan cari, okay, contoh ada kamera. Okay, saya akan klik di kamera ni, saya tarik kat sini. Okay, kamera ni akan berada di sini. Okay, kalau kita letak sini, dia akan kita bagi nama kat sini. Contohnya, editing lah, tajuk dia editing. Apa lagi yang penting dalam editing? Kalau ramai orang yang menggunakan Adobe Photoshop, tapi saya ni tak berapa pandai Adobe Photoshop, saya akan gunakan PowerPoint untuk editing. Jadi macam mana saya nak cari PowerPoint? Ada dua cara. Satu kita type di search ni PowerPoint. Tapi saya ada bagi satu lagi cara yang lebih mudah. Kita klik saja pada mana-mana huruf ni. Kita klik di sini contohnya E. Okey, kita cari huruf P. P. Kita terus pergi ke atas PowerPoint. Okey, kita tarik PowerPoint di sini. Itu cara dia lah. Jadi kita boleh letak banyak lagi kategori-kategori di sini mengikut keselesaan kita. Contoh saya letak browser search engine dekat sini supaya senang bila saya start, saya pilih. Saya nak edit video, saya start, saya pilih kat sini. Dan dia boleh juga jadikan dia bahagian ni kalau penuh, kita boleh kecilkan dia, masukkan dia dalam satu folder. Caranya kita masukkan macam ni. Okay, kita masuk dalam ni. Okay, kita masuk lagi kat sini. Okay, jadi dia akan jadi macam folder. Kita klik sini, dia akan turun ke bawah. Kita letak, simpan dia, jadikan dia kecil. Inilah nama dia, kita nak personalize kita punya bahagian start dekat Windows ni. Itu yang pertama yang dipanggil sebagai customize untuk tips yang pertama. Jadi yang kedua, kalau kita baru menggunakan Windows 10 atau kita dah lama gunakan Windows 10 tetapi kita jarang-jarang menggunakan bahagian ni, yang bahagian ini dinamakan Action Center ataupun apa-apa commonly used setting yang selalu digunakan oleh pengguna Windows dan apps, dia akan letak shortcut di sini. Di mana kita nak jumpa? Okay, bahagiannya ada kat sini. Kita klik di sini. Okay, di sinilah dinamakan shortcut tu. Okay, jadi saya tak nak tunjuk semua ni sebab mungkin ada yang kita tak berapa perlu. Tapi ada yang benda yang menarik yang perlu kita tunjuk, saya akan kongsikan di sini. And contohnya kita ada night light. Okay, kita klik night light ni supaya kita punya apa, kalau kita biasa suka buat kerja malam-malam, kita akan buka komputer. Tapi dia punya efek kalau kita buat kerja waktu malam, satu tak elok untuk mata. Satu lagi cahaya daripada skrin kita tu, TV, telefon ataupun komputer, dia akan menyebabkan mata kita jadi terbuka. Mata kita tu jadi segar. Jadi contoh kita buat kerja sampai pukul 2 pagi, kita dah shutdown pukul 2 pagi, kita nak tidur pukul 2 pagi tu susah. Mungkin kita ambil masa sejam, pukul 3 pagi tu baru kita boleh tidur. Sebab mata kita tu dah bekerja dengan cahaya. Jadi disarankan kalau Microsoft dia buat inovasi night light ni, supaya bila kita buat kerja waktu malam, night light ni dia tidak membangunkan sangat mata kita. Dan bila kita habis buat kerja, kita boleh tidur dengan cepat dan lena. Itulah dia punya night light. Okay, night light ni dia boleh kita setting. Kita cari dekat ni yang kita dah setting, auto. Kita cari dekat all setting ni. Kita type saja kat sini, night light. Night light. Okay, dia akan keluar kan? Macam ni. Kita akan ubahlah night light kita ni kepada mana yang kita nak. Contoh, ni macam ni terlalu kuat sangat kan, kita letak ke 50 lah. Bergantung kepada keselesaan masing-masing. Sini kita boleh schedule dia.
Dia automatik ke ataupun kita nak set berapa jam, kita boleh gunalah sedikit pengenalan tentang nightlight ni. Okay, ada dua, tiga lagi saya nak perkenalkan di sini secara sepintas lalu. Kita ada dekat sini focus assist. Focus assist ni supaya kalau kita hidupkan focus assist ni, apa-apa notification daripada komputer kita, dia tidak akan mengganggu pembentangan kita. Contoh kita cikgu guna PowerPoint dalam kelas, cikgu present, apa tu ada dalam komputer kita ada WhatsApp web, ada Telegram web dan sebagainya. Lepas tu banyak kali keluar notification. Jadi Microsoft Windows 10 telah menyediakan satu cara yang cepat dan mudah. Kita klik saja ni, kita akan kita akan menghalang daripada notification tu keluar. Jadi macam biasa kalau kita nak setting dia, kita pergi kepada all setting, kita type priority, type ni tadi. Apa nama ni? Focus assist. Okay, ada satu lagi yang saya nak perkenalkan, iaitu project. Project ni sangat penting untuk cikgu kan. Biasa kita guna projector ataupun kita sambung wire kita kepada TV kan. Okay, kita klik di sini project. Okay, kita boleh pilih. Kalau dulu kan susah kan nak tekan control F5 lah, F6 lah apa kan. Sekarang ni kita tekan saja butang di sini. Kita pergi kepada project, kita pilih screen macam mana lah kita nak untuk dipancarkan dalam di projector kita. Ada beberapa lagi yang saya akan terangkan di sini, tapi kita akan beralih kepada slide yang seterusnya. Jadi cikgu, kawan-kawan semua boleh cuba. Dan satu lagi, tablet mode. Kalau kita menggunakan Surface Go, kita tak nak pakai apa orang kata keyboard. Jadi kita nak pakai screen dia saja kan, tablet dia saja. Kita klik tablet mode ni supaya kita lebih selesa memakai surface kita ataupun screen kita dengan mudah. Jadi kalau kita tak perlukan keyboard lah, kita boleh ada keyboard dekat sini. Keyboard di sini dia akan keluar automatic, keyboard di sini kita boleh type di atas screen. Macam tu. Tapi kalau kita menggunakan keyboard yang dah sedia ada, kita padam sajalah supaya dia boleh menjadi komputer semula. Kalau kita klik dia jadi screen ataupun jadi tablet. Kalau kita tak klik dia jadi komputer. Banyak yang boleh kita buat, ada Bluetooth, ada nearby sharing. Nearby sharing ni dia macam Bluetooth jugalah. Kalau kita nak share dokumen dengan kawan kita yang ada Surface, dia buka nearby sharing, kita buka nearby sharing, kita boleh connect dan kita boleh pindahkan file melalui nearby sharing ni. Dia macam Bluetooth juga, sama. Okay, jadi kita pergi ke yang berikutnya. Okay, itu yang sedikit saya nak terangkan tentang Action Center. Kenapa kita perlu pergi ke Action Center? Sebab ini adalah setting yang penting untuk komputer kita. Okay, jadi yang sini ada bahagian search. Bahagian search ni macam biasalah, senang saja. Contoh saya type kat sini Malaysia kan. Malaysia. Okay, jadi sebab komputer saya ni ada satu saja file yang bertajuk Malaysia, dia akan keluar satu saja di sini. Contoh, dan search ni yang menarik untuk Windows 10, dia terus dia menjadi browser. Dia menjadi search engine. Dia terus kita boleh klik di sini, kita boleh pergi kepada ruang internet. Boleh cari dekat apps, tajuk Malaysia. Okay, kalau tak ada, dia cadangkan kita pergi ke internet. Dokumen, mungkin saya ada satu saja dokumen tajuk Malaysia, web dan banyak lagi pilihan di search. Itulah yang perlu kita tengok. Kadang-kadang ada yang tak biasa guna kan. Kadang-kadang kita mencari dekat sini, kita cari ikut alfabet kan, 1A sampai Z. Macam saya ajar tadi, kita boleh klik sini untuk cari alfabet dia, mudah. Kita klik ataupun kita boleh search type dekat sini, ataupun ada banyak cara lagi lah. Itu antara cara yang mudah saya tunjuk. Okay, seterusnya part tu productivity tips adalah ease of access center. Yang ni jarang-jarang lah. Tahun pertama saya pakai tablet saya ni, saya pakai Surface, saya pakai komputer Windows 10. Saya jarang-jarang pergi ke sini. Tapi sebenarnya saya sedar yang ease of access ni sangat penting. Okay, di sini kelebihan Windows 10 ni dia ada banyak shortcut key. Jadi boleh type lah kat YouTube ke, dekat Google ke, ataupun dekat Bing ke, kita cari apakah shortcut key untuk Windows 10. Banyak-banyak cara. Kita tekan klik Windows punya key tu,
dekat keyboard tu, kita tekan you, kita akan jumpa ease of access. Dia ada tiga jenis ease of access ni. Okay. Tiga jenis ni adalah yang pertama, dia bahagian vision. Okay, jadi vision ni macam mana kita melihat komputer kita. Kita boleh set up setting kat sini. Yang kedua, bahagian telinga kita. Macam mana kita set up telinga kita. Contohnya speaker kita ataupun kita punya apa earphone. Ni interaction. Okay, saya tunjukkan sedikit demo saja. Untuk bab ni, kita type saja di search ni, ease of access. Okay, akan keluar ease of access. Kita klik je mana-mana ease of access ni, kita open. Okay, kita akan jumpa bahagian ni. Ini yang saya kata tadi, vision, hearing dengan interaction. Okay, untuk bahagian vision, okay, macam biasa display. Kadang-kadang kita nak size dia besar. Teks kita dekat komputer tu besar, dekat desktop besar, kita boleh set up kat sini. Mungkin setengah orang, bila macam meningkat usia, dia tak suka tulisan kecil-kecil. Kalau saya, saya suka tulisan kecil sebab saya pakai Surface Go. Surface Go ni dia kecil. Tapi kalau guna komputer besar macam PC, kita lebih puas untuk size tulisan kita tu besar. Jadi kita klik sini, kita klik apply. Jadi tulisan tu akan pergi membesar mengikut apa yang kita nak. Dan kadang-kadang ada pelajar tu dah ada masalah rabun yang kita tak tahu. Ataupun budak-budak tadika, budak-budak sekolah rendah, pelajar-pelajar sekolah rendah, dia nak baru mula belajar komputer, kita galakkan tulisan ni dibesarkan supaya senang dia nak belajar. Okay. Terpulang kepada keselesaan mereka. Jadi penting juga untuk kita bagi tahu pelajar ni ease of access ni sebab supaya dia boleh setting komputer Windows 10 mereka mengikut kesesuaian diri masing-masing. Ni make everything bigger. Tapi yang direcommend adalah 150. Tapi kalau ada masalah macam masalah pelajar berkeperluan khas yang rabun, yang apa dia tak nampak ataupun kita sendiri kalau tak nampak, kita boleh besarkan kat sini. Ni brighter. Biasa saya letak 50 lah. Kadang-kadang malam-malam saya kecilkan sikit. Tapi kalau macam 100 ni terlalu terang, ada kegunaan dia. Sebab kalau kita kongsi kita punya apa monitor tu kepada pelajar di dalam kelas, pelajar nak tengok daripada jauh, kita buka ni kepada 100. Mungkin tengoklah keselesaan masing-masing. Dan banyak lagi lah pilihan kat sini. Okay, kat sini ada mouse pointer. Boleh pilih. Kalau macam presentation saya hari ni, mungkin saya boleh pilih custom kita punya anak panah kat sini kan. Saya besarkan sikit. Saya punya ni. Saya punya ni lah kerja kan. Tapi saya tak biasa guna. Saya guna kecil je lah. Kalau cikgu nak buat pun boleh. Kalau yang ni, ni dia jadi macam Luxina. Kita buka ni, besar sikit. Dia jadi Luxina macam tu. Menarik lah. Menarik untuk dicuba. Sebab biasa kita jarang sentuh bahagian ni kan. Tapi untuk anak-anak kita kadang-kadang yang kecil-kecil, budak-budak kecil tu, bagus kita bagi yang besar-besar macam ni supaya dia cepat nak belajar. Okay, ada banyak lagi kat sini yang kita boleh tengok. Dan satu yang saya nak promote, cikgu-cikgu gunakan adalah ni, magnifier ni. Magnifier ni sangat best. Lepas tu dia pun ada shortcut key. Kita tekan Windows, plus. Tekan plus ni kan untuk turn on magnifier. Contoh kalau kita turn on magnifier macam ni kan. Kita turn on dia. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Okay, kita boleh besarkan dia. Kita boleh kecilkan dia. Okay, tu satu. Satu lagi kita boleh klik di read from here. Kita klik dekat sini. Okay, dia akan keluar lambang tangan ni. Kita klik tangan ni dekat ni. Contoh, dekat sini. Kita klik. Dia akan bacakan kita. Dia akan bacakan kita. Apa yang ada dekat perkataan-perkataan yang ada dekat tu lah dekat word one running window. Contoh saya klik magnifier ni, saya klik dekat klik ni blank. Dia akan bacakan dekat situ. Jadi boleh cubalah yang magnifier ni. Kalau kita nak tengok balik magnifier tadi, kita tengok dia punya control key tu. Okay, dia off kan. Kalau kita nak on kan dia, kita cari butang ni dekat keyboard kita, kita tekan plus. Dia akan on secara automatik. Contohnya kalau saya pergi dekat saya punya slide yang ni, saya nak fokus dekat sini, saya akan klik di sini, tekan macam tu. Dia akan pergi kepada
fokus kepada tulisan kita. Okey, saya nak jauhkan dia, saya tekan key Windows, saya tekan tolak. Dia akan jauh. Saya bawa saya punya apa? Cursor ni dekat design ideas, contohnya saya nak besarkan dia, nak fokus orang semua fokus pada design ideas, saya klik pada Windows, saya tekan plus. Saya tekan Windows, saya tekan tolak. Inilah yang ada yang ditawarkan dalam magnifier ni. Jadi bolehlah kawan-kawan cuba menggunakan bahagian ni. Hearing pun sama, audio kita boleh tukar. Kadang-kadang turn on mono audio ni, kadang-kadang ada orang yang tak selesa nak pakai apa kata earphone. Dulu saya tak selesa pakai earphone sebab rupanya kadang-kadang ada orang tu dia ada masalah keseimbangan telinga dia. Kadang-kadang dia tak suka dengar. Contoh bunyi gitar belah kanan, bunyi drum belah kiri, bunyi apa lain-lain dekat kanan. Dia tak suka bunyi surrounding tu, dia akan jadi pening. Jadi cuba cadangkan pada mereka gunakan turn on mono audio ni. Sebab mono audio ni dia combine left and right audio channels into one channel. Dia tak dengar banyak muzik yang apa lain-lain tu. Mungkin dia lebih selesa dengan menggunakan macam ni. Boleh cubalah kan. Mana tahu dia selesa kalau dah menggunakan mono audio ni. Kerana kita tak puasan, ini adalah keperluan pelajar tersebut. Dan banyak lagi lah kat sini, dan apa yang paling saya suka kat sini, dia ada eye control. Eye control ni kita biasa gamers pakai lah eye control ni, tapi dia support. Kalau kita ada device dia, eye tracker nama dia. Eye tracker pasang dekat USB komputer kita, dia boleh track kita punya mata tu dia akan berubah jadi cursor. Boleh carilah eye tracker dalam internet, ada banyak yang jual, dan Microsoft Windows 10 support eye tracker ni. Terutamanya pada orang yang main game ni, gamers ni, kalau main macam main game tembak-tembak tu, dia punya fokus tembak tu lebih tepat lah untuk dia menang dalam game tersebut. Ni eye control yang ada pada setting. Itu yang saya kongsikan hari ni untuk bahagian ini. Okay, ini adalah okay bahagian yang tips yang kedua iaitu ease of access. Boleh try kawan semua boleh try kat sini. Okay, saya pun dah buat demo dah tadi. Okay, more Windows 10 dekat sini. Kita ada more Windows 10. Okay, kita tengok apa yang kita ada. Kita ada Paint 3D. Paint 3D ni sangat best. Kita boleh gunakan. Okay, saya dah buka satu Paint 3D ni. Kalau cikgu nak cek Paint 3D, cari je dekat sini. Type Paint 3D. Ataupun pergi kepada huruf P ni. Dan cari huruf P. Paint 3D. Kita buka Paint 3D tu. Kita akan dibawa ke dalam ni. Okay, di sinilah Paint 3D ni. Okay, apa yang menarik, saya tak dapat Ustaz, nak kongsikan Ustaz, banyak. Tapi Ustaz, kita cuba buat satu demo. Ustaz, kita ada video. Kita tunjuk video dulu boleh? Boleh, Cikgu Aman. Okay, kita tengok video ni Kita saksikan dulu. With Paint 3D, we are making it easy for everyone to create in 3D. It comes installed with the Windows 10 Creators Update and keeps the speed and simplicity that we know you love from the original Paint. We've added a variety of intelligent new tools that make it easy for you to do much more in 2D and beyond. 3D content is proven to improve understanding and comprehension of a subject, as well as being really fun. So we have made it fast and easy to find and remix 3D content, or even create your own objects from scratch. We have designed a toolset that uses existing skills you already have, like doodling, using brushes, or placing stickers, leaving you to focus on exploring and sharing the ideas that you want to bring into your classroom. What's more, 3D is now supported throughout Windows 10. You can use these models in presentations and documents, bring in content from other apps like Minecraft, or even throw content into the real world with mixed reality. Imagine taking your students on a field trip inside the human body, or seeing a solar eclipse from Mars. Using our easy-to-learn 2D and 3D tools, your students can succeed with a wide range of outcomes. 3D is the future of how we will all interact with our digital content. We can't wait to see what you create. Wah, wow, menarik. Itu adalah rumusan daripada Paint 3D. Uh,
Okay, nampak eh tadi Paint 3D tu sangat baik dan sangat banyak kegunaan dia. Sangat hebat. Terima kasih Cikgu Aman share video tersebut. Okay, kita tengok satu contoh lah. Kita ada Paint 3D ni. Macam-macam kita boleh buat kat sini. Kan, kita boleh letak 3D shapes kat sini. Kalau yang mengajar sains, matematik tu boleh tengok lah di sini kan. Okay, dekat sini ada satu yang saya suka adalah Open 3D Library. Macam saya mengajar pendidikan Islam. Saya tak banyak gunakan kotak-kotak yang macam matematik tu. Okay, saya banyak gunakan 3D Library. Contoh saya nak ajar bahasa Arab. Saya nak mengajar animals, saya akan gunakan apa yang ditawarkan dalam 3D Library ni. Kita ambil contoh, ambil satu saya ambil gambar ni, Space Shuttle ni. Dia akan ambil sedikit masa untuk kita import 3D Library ni ke dalam kita punya Paint 3D. Okey, dan kita boleh tengok 360 darjah dia punya pemandangan. Okey, yang menariknya, okay, kita boleh import dia, export dia ke dalam mixed reality. Ni paling basic lah saya boleh tunjukkan pada hari ni. Kita klik saja pada mixed reality. Contoh sekarang ni ramai cikgu yang suka buat content creator dalam YouTube kan. Banyak buat video. Jadi ni pun salah satu perkara menarik, kita boleh buat video melalui menggunakan Paint 3D dan menggunakan 3D viewers ni, 3D library ni. Sangat menarik. Kita boleh export dia dalam bentuk video. Boleh export dia dalam bentuk gambar dan kita boleh menjadikan dia ni sebagai AR. AR untuk kita. Contoh, alamak. Okay, saya tutup sekejap. Okay. Contoh, kita boleh bawa di sini. Okay. Kita touch saja mana-mana di bahagian skrin kita. Dia akan pergi. Mungkin di sini saya punya internet agak lambat sikit. Okay, kalau cikgu nampak je, kalau saya klik sini, dia akan ada kamera tau. Kita, kalau kita pakai Surface, kita boleh kamera tu boleh menghadap ke hadapan muka kita atau ke menghadap ke belakang. Dia ada dua kamera dekat Surface. Jadi kita boleh gunakan ni untuk mixed reality dan kita boleh bergambar dan kita boleh gunakan untuk jadikan dia video. Kalau ada apa-apa nak tahu banyak tentang 3D viewer ni, boleh tengok kepada video-video di YouTube macam mana mereka menggunakan 3D ni untuk membuat video. Sebab saya ada hang sikit kat sini, saya tak dapat nak tunjukkan macam mana saya bergambar dengan Space Shuttle. Saya boleh bayangkan yang saya boleh mengalihkan Space Shuttle ni ke mana-mana lah di situ. Okay. Jadi 3D viewer saya rasa dah selesai kat situ. Okay, kita pergi kepada yang seterusnya, iaitu okay, saya dah tunjuk demo tadi sikit. Windows Photo Apps. Windows Photo App ni, Cikgu Aman minta tolong sekali lagi mainkan video Windows Photo Apps. 2 minit saja. Terima kasih Cikgu Aman. Video storytelling is a powerful tool for the modern classroom. And your students already have the perfect app on their Windows 10 PCs. The Photos app reimagines movie making with brand new tools for video creation, making it easier than ever for students to tell their stories using photos, videos, music, and 3D effects. We were assigned by our teachers to create a laser maze project where we had a laser and we had to redirect it with mirrors or other objects 3 or more times. Students can capture photos and videos with any phone and transfer them wirelessly to the video project on their PC. Include images from a Bing search without opening a web browser. Or search their collection to find specific people, places, or things. Arrange and rearrange media within the project quickly and easily. Windows Ink lets students draw directly on their video. And amazing 3D effects bring the story to life. Is your class creating masterpieces in Paint 3D? Students can add their creations to their video project or browse Remix 3D to add models made by other creators. When the video is ready, add titles, captions, or closing credits. To record a voiceover, use another app that students already have on their PCs, Windows Voice Recorder.
When doing this project, we had to incorporate STEAM, which is science, technology, engineering, art, and math. Set the mood with background music that the app customizes to fit the story. Improve comprehension, unleash creativity, and capture your students' imagination through video. Bring photo and video storytelling to your classroom today with the Photos app in Windows 10. Sikit tentang Photos app ataupun boleh juga dipanggil sebagai video editor. Kalau saya boleh tunjukkan video editor kat sini, macam ni lah bentuk dia. Kita type saja Photos app ataupun video editor. Kita create new video project. Okay, kita akan dapat satu nama, contoh video baru. Saya boleh rumuskan yang Photos app ni ataupun video editor ni adalah movie maker. Kalau kita biasa menggunakan movie maker dalam Windows yang lama sebelum ni, ini adalah generasi baru bagi movie maker. Dan yang menariknya, dia boleh masuk 3D. Dia boleh masuk 3D dalam ni. Jadi saya tak tunjukkan untuk hari ni. Mungkin dalam video tadi dah menceritakan segala-galanya apa yang video editor ataupun Photos app ni boleh buat. Yang penting ia memang package yang tersedia dalam Windows 10. Kita tak perlu menggunakan apa luar punya contoh macam movie maker daripada luar. Kita guna dalam Windows 10, dan paling best saya suka dalam ni, dia tidak ada orang kata apa watermark. Watermark macam kalau contoh kita, saya bagi contoh, kita gunakan master, kalau kita tak bayar dia akan keluarkan watermark kan master. Kalau untuk Windows 10 ni, dia tidak akan ada watermark pada video kita. Saya memang menggunakan untuk channel YouTube saya, saya menggunakan video editor ni untuk edit video-video saya. Sesekali saya masukkanlah 3D punya gambar dalam tu. Okey, jadi kita pergi pada File Explorer. Di File Explorer ni, kawan-kawan, sahabat-sahabat boleh tengok kat sini. Apa yang ada kat File Explorer? Dia ada pin to quick access. Maksudnya kita boleh rancang apakah yang kita nak, file-file yang kita nak dapat dengan cepat. Kadang-kadang folder tu kita selalu guna kan. Kita boleh jadikan dia quick access. Dia ada dekat sini, ada folder bawah tu. Kita klik saja. Okey, dia ada dekat sini, bahagian ni, quick access. Dia akan tunjukkan folder-folder yang kita nak quick access. Contoh saya ambil satu contoh folder yang saya nak quick access. Saya ambil pada desktop ni. Saya ada satu folder yang saya nak jadikan dia quick access. Contoh saya klik kat sini. Saya klik dekat pin to quick access ataupun saya klik kanan, saya pin to quick access. Okey, saya pin to quick access. Okey, kalau nak tahu dia pergi kat mana? Okey, kita klik sini. Dia pergi dekat quick access sini. Dia akan duduk di sini. Kita punya apa? File tadi. Kalau kita nak buang, mungkin dah file tu dah tak berapa kita perlu terdesak untuk keperluan kita. Kita klik kanan kat sini, kita unpin from quick access. Ini adalah ciri-ciri penting yang ada dalam Windows 10, tapi masih ramai yang belum sedar tentang kepentingan dia. Okey, ni demo pun saya dah tunjuk. Okey, ni pada Edge. Edge ni pun sangat menarik untuk kita cuba. Ada immersive reader, lead aloud, collection, add profile dan setting page layout. Saya tunjukkan sekejap macam mana Edge ni berfungsi. Cara dia mudah saja. Dalam ni pun kita ada Edge. Okey, kita type sini, kita boleh type Edge kan. Edge. Kita akan jumpa Edge kat sini. Ataupun dia jadi Microsoft Edge. Okey, ni lambang ni macam ni lah. Okey, saya klik sini, saya dah buka contoh di sini. Okey, yang pertama dengan Microsoft Edge ni, dia menggunakan engine carian yang sama dengan, dia gunakan sistem yang sama dengan Chrome. Itulah kelebihan Edge ni. Kalau Chrome tu kita selalu pakai, Edge juga menggunakan engine yang sama. Okey, saya klik di sini, saya cuba. Okey, di sini nampak saya ada lambang Mara sini kan dekat Edge. Cara dia mudah saja. Kita boleh, yang pertama kita tambah profile kita kat sini. Saya ada 8. Sampai 8 email Microsoft saya letak dekat Edge ni. Contoh ini email Mara. Saya ada satu lagi email yang email Microsoft Office 365 adalah email
sekolah saya. Okey, kalau saya nak switch ke email sekolah, saya akan pergi ke email sekolah ni, saya switch sini. Okey, dia akan keluar email di sini, email mara saya. Di sini email sekolah saya. Ha, dia akan boleh kat situ. Jadi senang saja kita klik kat sini, kita add profile. Ha, bila kita add profile, kita tambahlah email-email. Contoh macam cikgu apa? Digital Classroom katanya ada email sendiri kan, email Microsoft sendiri, boleh letak di sini. Apa-apa email yang berkaitan dengan Microsoft. Itu yang pertama untuk age. Yang kedua, kita boleh tambah, kita boleh custom kat sini. Setting kita letak focus. Kalau nak untuk penggunaan serius macam ni, kita letak pada focus. Dia akan jadi macam ni. Boleh pilih lah yang macam mana latar belakang dia. Lepas tu kita boleh tambah dekat sini. Kita tambah apa-apa page ataupun URL yang kita suka. Dia akan duduk dekat bawah ni semua. Itu yang pertama. Okay, dan okay. Kita ada satu video, kita tengok video ni dulu. Boleh, Cik Kamal. It's time to expect more from the web, where websites are fast and work like they should. It's time for a web that's more accessible for everyone, that's easy to navigate, to organize, and gives back with Bing. Most importantly, it's time to make the web safer for you and your family, giving you more control and more privacy. You might not think about your browser, but we do. Expect more from your browser. Get more from the web. The new Microsoft Edge. Baik, terima kasih Cikgu Ahmad atas video yang menarik pengenalan tentang Microsoft Edge. Jadi itu yang pertama yang kita boleh lihat pada Microsoft Edge. Okay, nanti kawan-kawan boleh try lah. Ada satu lagi, kita klik di sini. Contoh saya klik Utusan Malaysia. Saya suka baca Utusan Malaysia sebab ayah saya dulu selalu beli Utusan Malaysia. Jadi saya baca Utusan Malaysia. Okey, kalau kita menggunakan carian Utusan Malaysia. Okey, carian menggunakan Edge. Okey, saya klik Utusan Malaysia. Untuk keperluan pelajar ataupun kita sendiri, kalau kita ada nak lihat macam-macam website dari pelbagai bahasa, bahasa Jepun, bahasa Korea pun sekarang dah tak jadi masalah. Kita boleh gunakan translator di sini. Okey, di sini kita klik je saja mana-mana. Okey, ni dia dah keluar auto. Klik saja kanan. Kita akan jumpa dekat sini, translate to Japanese ke, translate to apa pun, kita klik kat sini. Okey. Kalau tadi saya dah letak dia translate to Japanese, dalam masa beberapa saat dia akan tukar kepada bahasa Jepun. Dia bergantung pada internet kita. Tapi kalau kita nak tukar, biasa kita tukar dengan bahasa Inggeris ke dan sebagainya, kita klik saja translate. Okey, dia dah tukar bahasa Jepun kat sini. Okey, kalau kita klik saja lagi sekali, saya contoh saya kata nak tukar kepada English. Saya translate semua. Jadi kita tak perlu dah nak translate satu-satu. Dia boleh translate satu page ni dengan bahasa yang kita nak. Kalau saya selalu belajar bahasa, mengajar bahasa Arab, kalau di lab komputer saya menggunakan, saya suka menggunakan klik kanan kat sini, saya suka menggunakan translate tu. Satu lagi kita ada read loud. Contoh kita ambil lah satu. Okay, kalau kita nak kembalikan dia kepada bahasa asal, kita klik balik sini, kita show original. Tu yang pertama lah. Okay, untuk Edge. Yang kedua, contoh saya buka. Saya buka berita ni. Saya buka berita ni. Sekejap . Okay, saya ambil contoh Satu perenggan ni. Saya copy. Okay, saya klik kanan. Saya pergi kepada read aloud. Read aloud ni dia akan bacakan. Dia akan bacakan kita punya apa yang kita 9 December 2020, dia akan bacakan dekat sini. 9:43 PM.
Okay, dia boleh bacakan lah. Kalau orang yang mengajar bahasa, dia boleh menggunakan read lock ni pada pelbagai Windows 10. Word ada, PowerPoint pun ada. Kita boleh gunakan read lock ni dalam pengajaran kita lah. Terutamanya dalam pengajaran bahasa. Okay, ada beberapa lagi yang kita nak tunjukkan adalah collection. Di sini kita ada collection. Contoh kita klik saja collection dekat H ni. Kita start new collection. Saya tulis itu isu semasa. Isu semasa. Saya tulis. Lepas tu saya ni current page ni saya add saja. Dia akan apa? Dia akan save. Page ni dalam sini. Bukan itu saja dia boleh buat. Kita pergi kepada ni tadi perenggan. Kita copy kat perenggan ni. Kita klik copy ataupun kita tarik dia ke dalam ni. Okay, dia akan masukkan perenggan ni saja di sini sebagai collection kita. Kita boleh juga letak stiker kat sini. Stiker contohnya berita untuk dibaca kan, berita. Kita klik sini, kita boleh ubah-ubah lah dia punya tu. Itulah kelebihan H, beberapa kelebihan H yang kita boleh pakai. Dan dalam masa yang ini, cikgu, kawan-kawan semua boleh cuba explore tentang benda ni. Okay, jadi saya ada beberapa saja lagi, ada mungkin dua slide saja untuk saya terangkan. H tu saya kira saya dah letak beberapa perkara dalam H yang menarik. Yang ni saya sekali lalu sajalah. Semestinya kita menggunakan surface ataupun tablet stylus, kita ada digital inking. Jadi dalam Windows 10 ni, ini adalah three pillars of digital inking. Okay, yang pertama kita boleh menconteng, sketch, expression untuk pelajar kita dan diri kita juga. Yang kedua kita reducing cognitive load. Beban kognitif tu kita boleh reducekan. Okay, kita boleh menggabungkan antara digital dan menulis di dalam screen. Yang ketiga kita boleh mark lah. Kita boleh menanda kalau untuk cikgu. Sebab mark ni kalau kita menanda macam ni, kita ada sentuhan dengan pelajar. Pelajar lebih rasa dekat dengan cikgu bila menulis dengan tulisan cikgu sendiri, komen dan sebagainya. Contoh beberapa aplikasi yang kita boleh guna dalam Windows 10 adalah Microsoft Whiteboard. Cari saja dekat search Microsoft Whiteboard. Sign in dengan email masing-masing, MOEDL ke, email sekolah ke, yang Microsoft, kita boleh collaborate dengan pelajar. Kita klik sini, kita tambah email pelajar, pelajar boleh menulis di dalam ruang yang sama. Ada macam-macam lagi sebenarnya yang kita boleh menulis di dalam Windows 10 ni. Ni OneNote app, nanti akan ada sesi lain untuk OneNote. Sangat menarik dan saya boleh cakap OneNote ni sangat mesra dengan digital inking. Jadi cikgu boleh cuba OneNote. Senang saja, cari search dalam butang search tu, cari OneNote. Dan perkara terakhir yang saya nak sentuh hari ini adalah beberapa perkara dalam Word dan PowerPoint. Mungkin saya sentuh PowerPoint dululah. Contoh saya ada PowerPoint di sini. Okay. Jangan terkejut. Mungkin tak terkejut dah kot. PowerPoint boleh merekod. Kita boleh buat video. Dekat mana dia ada dekat recording ni. Kalau kita tidak ada recording lagi dalam komputer kita, kita boleh pergi dekat file, kita pergi dekat option, okay, dia akan keluar sekejap. Okay, kita pergi dekat customize ribbon, perkataan customize ribbon ni, dia akan tulis kat sini recording. Kita klik recording tu, kita klik add, recording ni akan masuk dekat sini. Tu secara teknikalnya lah. Okay, kita klik okay. Jadi kita restart balik ataupun kita refresh balik komputer kita, recording ni akan berada di atas. Contoh kita klik recording. Kalau kita nak buat video tentang tutorial, kita klik saja screen recording kat sini. Tapi saya tak tekan lah kan. Kita select area, kita record kat sini. Dia akan record dalam bentuk MP4 tak silap saya. Dia boleh pilih sehingga 1080 kot dia punya kualiti dia. Dekat sini pun features baru dalam Windows 10 PowerPoint, dia ada forms. Kita klik forms, kita boleh menjawab soalan di dalam PowerPoint. Itu yang menarik. Ni record slideshow. Kalau kita klik record slideshow ni, kita klik, kita boleh merakam suara kita mengajar dengan menggunakan PowerPoint. Jadi kalau kita tak ada dekat sekolah, kawan kita menggantikan kita, kita record slideshow ni, kawan ataupun anak murid kita, ketua kelas, mainkan saja record slideshow ni untuk pelajar. Okay, kat situ kita boleh export. Kita punya banyak ni ada, mungkin kita ada 20 slide. Kita boleh export ke dalam bentuk video dan kita boleh publish to stream. Stream ni saya boleh kata secara rumusannya
stream adalah macam YouTube untuk sekolah kita. Apa-apa video tentang sekolah kita, kita boleh publish di dalam stream. Jadi pastikan kita sign in dengan email sekolah. Kat sini saya sign in dengan email Mara. Saya pun ada email sekolah. Saya sign in kat sini supaya kita boleh berkongsi dengan anak-anak murid kita. Dekat home ni contohnya, kita boleh share. Dia ada butang-butang share. Kita boleh share. Apa kita punya kat sini butang share ni. Kita boleh share bersama pelajar kita. Kita type saja pelajar kita. Kita boleh carikan link untuk pelajar bekerjasama membuat PowerPoint dalam satu tempat. Tu yang saya boleh katakan lah di sini. Dan satu lagi yang menarik kat sini adalah design ideas. Okay, last daripada saya, saya cuba untuk buat satu design ideas. Bagi orang yang tidak mahir menggunakan, orang kata apa? Menggunakan, kita tak biasa kan menggunakan Adobe Photoshop kan. Okay, saya akan cuba dua gambar ni. Saya letak dua gambar ni. Saya letak kat sini, insert. Okay, gambar ni dah jadi macam ni kan. Jadi kita pergi kat home saja ni. Dia ada design ideas. Kita klik saja design ideas ni. Okay, kita klik. Dia akan designkan untuk kita secara AI. Dia buatlah. Design dia kadang-kadang lebih cantik daripada kita. Kita pun tak mampu buat macam ni. Contoh saya buat, saya pilih design ni. Dia akan pilihlah design menarik untuk kita. Dan lagi satu yang saya suka, kita klik saja gambar ni. Kita klik picture format. Kita boleh remove remove background. Ni picture format, remove background. Contoh, ni mungkin tak berapa baik lah saya buat kan. Kita boleh remove background tu. Contoh ni sini, saya remove background. Okay. Dia akan select area to keep, saya nak ambil yang ni. Saya klik, kalau ada pen lagi best. Kita buat benda ni. Dia akan keep mana yang kita nak. Lepas tu, dia akan buang background ni secara automatik. Lepas tu kita klik tadi design ideas tadi. Dia akan jadi menarik lah gambar kita. Dia cadangkan corak apa design untuk PowerPoint kita. Jadi Cikgu Aman, saya rasa itu dululah untuk ini. Mungkin Cikgu Aman ada apa-apa nak tambah? Okey, terima kasih Ustaz ya. Okey, jadi saya rasa satu perkongsian yang sangat baik ya untuk guru-guru pada malam ini. Dan saya rasa ramai ya yang teruja. Yang ada yang cakap kat saya Ustaz satu jam macam sekejap sangat. Rasa macam baru mula ya tengok dah habis dah. jadi sebenarnya dalam Windows 10 sebenarnya ada banyak lagi features yang cikgu boleh explore. InsyaAllah ya, kita akan ada banyak lagi siri webinar. Okay, saya nak share saya punya slide. Okay, jadi pada malam ini kita bersama-sama untuk Windows 10 for Education. Okay, untuk esok ada banyak lagi siri untuk Modern Classroom yang lain ya. Okay, jadi untuk Modern Classroom Experience ni adalah satu program yang kita jalankan ya, Admin Digital Classroom jalankan bersama-sama dengan Pusat STEM Negara dan juga Microsoft Malaysia. Okey, jadi apa tujuan Modern Classroom Experience ni? Okey, yang pertama dia, kita nak ada tiga objektif kepada student, teachers dan juga kepada sekolah. Ya, okey, bila cikgu menggunakan Surface ni, kita nak ya memberi impak kepada murid kita. Ya, dan bila memberi impak kepada murid kita, ya, maksudnya kita nak empowering ya Microsoft Technology ni untuk pelajar. Kemudian guru-guru boleh gunakan teknologi Microsoft ni, kita masukkan dalam dia punya lesson plan. Dan kedua-dua benda yang kita buat ni, kalau boleh kita nak memberi impak kepada sekolah kita. Okay, seterusnya kalau kita tengok dekat sini, ya, okay, ada tiga ya benda yang kita fokuskan. Ya, yang pertama kita nak kejap ya, sorry, minta maaf bukan yang ni ya. Okay, yang ni kita nak student kita lah reach out dia punya full potential. Okay, kalau cikgu boleh lihat di sini, di SMK Jinjarum kita ada satu bilik STEM, iaitu satu modern classroom. Kita ada smart board, kita ada robotik, sangat banyak ya robot-robot di bilik STEM kami. Okay, kemudian kita juga ada Microsoft Surface Go 2. Kita ada 20 biji 20 unit ya yang pelajar-pelajar kita boleh gunakan dalam kelas ya. So kalau ada sesiapa yang berminat nak tengok macam mana konsep modern classroom tu, okey, boleh datang ke SMK Jinjarum. Alright. Okey. So kita dah habis di sesi akhir, okey. Jadi untuk semua, Modern Classroom Experience kita ada kempen ya bermula
sebenarnya sejak bulan 9 lagi, tapi sebabkan COVID kita terpaksa tunda. Ya, kita start balik ya pada bulan 12 ni, ya, start pada kalau tak silap saja 2 hari bulan itu perasmian, ya. Okey. Kemudian dia akan sesi tu sehingga 10 Januari 2021. Okey, jadi Modern Classroom kita juga sediakan webinar percuma untuk cikgu. Okey, webinar ni pada 7 Disember kita dah buat 21st CLD. Pada hari ini kita buat Window 10 for Education dan pada hari Jumaat ini kita akan ada Introduction to Microsoft Teams. Jadi saya rasa ramai yang nak tahu apa tu Microsoft Teams. Okey, kalau cikgu pernah ataupun cikgu biasa guna Google Classroom, Microsoft pun ada dia punya sendiri, ya, dipanggil Microsoft Teams. Dan kelebihan pada Microsoft Teams ni, dia adalah satu pusat di mana semua tutu Microsoft ada dekat situ. Jadi cikgu tak perlu pergi ke tempat lain, ya, cikgu hanya perlu buka saja Microsoft Teams. Dalam tu ada OneDrive, dalam tu ada Word, Excel, PowerPoint, boleh buat meeting, boleh, dalam tu ada kalender, ya, dan pelbagai lagi. Dan paling menarik dalam Microsoft Teams ni, cikgu-cikgu juga boleh masukkan Google Drive. Ya. Masukkan Google Drive terus dalam tu. Dan juga boleh masukkan Google Classroom dalam Microsoft Teams. Ini kita akan belajar pada sesi seterusnya nanti. Bersama dengan penceramah jemputan kita, Puan Emiliana, ya, dari MRSM Gemencih. Jadi tolong booking, ya, tandakan booking cikgu-cikgu untuk slot Introduction to Microsoft Teams. Okey. Seterusnya kita pada minggu hadapan, hari Isnin, kita akan ada Digital Storytelling with Microsoft Sway. Jadi ramai-ramai nak tahu apa tu Sway, kan? Boleh tengok nanti, ya. Sway ni bagus kalau cikgu-cikgu buat PBL sebab dia interactive punya presentation. Kalau biasa cikgu pakai PowerPoint, cikgu boleh cuba pula untuk Sway. Dalam Sway ni kelebihan dia ada AI. Tu kita nak tolong, kita nak bantu cikgu-cikgu untuk mantapkan PDPR cikgu. Okey, kemudian pada 16 Disember minggu hadapan kita akan ada Getting Started with OneNote. Okey, jadi kalau sesiapa nak tengok apa tu OneNote, macam mana cara nak guna, okey, boleh join. Dan pada hari Jumaat minggu hadapan, last sesi, kita ada Engage and Amplify with Flipgrid. Yang ni kita akan jemput Flipgrid ambassador kita. Okey, untuk bersama kita. Kalau macam Ustaz Faizal pun ambassador juga, kan, untuk Flipgrid, kan? Betul. Ya. Nak belajar dengan Ustaz pun boleh, ya. Okey, jadi Ustaz tolong cerita sikit Ustaz punya Facebook. Kod ada ramai nak join, nak berkenalan dengan Ustaz. Facebook, ah? Facebook saya type saja Faisal Fadzil. Okey, ya. Macam nama saya tu. Faisal, okay. Fadzil. Faisal Fadzil. Ya, jadi cari dekat nama Fadzil. Cari dekat apa kita panggil? Facebook. Okey. Add ramai-ramai cikgu Ustaz Faizal ni. Okey. Kemudian ini yang ditunggu-tunggu saya dekat sini. Okey. Jadi ini yang kita tunggu-tunggu sekarang ni berkaitan dengan Educator Challenge, ya. Educator Challenge ni kelebihan dia, juara tempat pertama, pemenang tempat pertama akan mendapat Microsoft Surface Go 2. Ya, dapat percuma, ya, untuk pemenang tempat pertama. Dan tempat seterusnya pun ada hadiah. So cikgu jangan risau, ya. Kita sediakan banyak hadiah, tetapi saya nak umumkan tempat pertama saja sebab menariknya cikgu akan dapat percuma Microsoft Surface Go 2. Okey, jadi macam mana cara nak sertai kita punya challenge ni? Okey, yang pentingnya cikgu-cikgu kena rakamkan bagaimana cikgu-cikgu gunakan Microsoft Surface Go 2 ni semasa PDPR dan tool yang cikgu gunakan yang cikgu rasa seronok dan boleh memberi impak kepada student cikgu. Okey, kita ada satu video dekat sini yang kita nak share dekat cikgu-cikgu. Macam mana cikgu, contoh satu video yang cikgu boleh jadikan sebagai inspirasi macam mana cikgu nak gunakan Surface Go 2. Jom kita saksikan. Which is better, 1, 2, 3? I think it was like second grade and we were having eye exams. And I just remember having so much trouble with the eye exam. And they told my mom took me to get another test, and yep, been wearing glasses ever since. It hasn't always been cool to wear glasses. Dealing with confidence issues growing up, you know, you have to wear them to be able to see and do well in class. When I got drafted, who's the guy with the glasses, this, that? Glasses, glasses, this, glasses, that. The National Football League gives you such a huge platform to go out and do more. You see all of these great foundations that all of these guys have. I just brainstormed on what could be me. You know, sitting, signing autographs, and I took off my glasses. I looked back at my glasses and I was like, I'm gonna start Von's Vision.
The mission of Vaughn's Vision is to provide these low-income kids with eye care needs. They put glasses on their face, that can change everything for a kid. Some kids don't even have learning disabilities or anything like that. They just need to be able to see to equal up the playing field. There's dispensing day. That's when the kids get to meet Vaughn. And Vaughn shows up wearing his glasses, so he relates to these kids. But when I put on a new pair of glasses, I do feel different. It's a wonderful experience, and I think that's where it starts. That's the confidence aspect of it. Bronco Orange. Yeah. We will be a lot more efficient with Microsoft Surface. On the Surface, we can have on the ready every kid's records. And then as far as the learning program, if you have color deficiency or if you don't like how black looks on white, the operating system of Microsoft can contrast in. The Surface is going to dictate it to me if I want it. Mission of Vaughn's Vision. The mission of Vaughn's Vision. You can extrapolate exactly what you want to read on that page and magnify it to where it's more comfortable for you to understand. I feel like this is what I'm supposed to be doing. This is my identity. This is my fingerprint. To have this vision and to be able to execute it, it's a blessing. When you give kids an equal playing field, anything can happen. They go to school and they just blossom in the classroom. Alright, okay. Jadi itu salah satu contoh video yang cikgu boleh hasilkan. Tak semestinya cikgu hasilkan video macam tu. Ikut kreativiti cikgu. Ya, okay. Video yang kita nak tak boleh lebih daripada 2 minit. Jangan lebih ya. Jangan masuk terlalu banyak. Ya, bila cikgu masuk terlalu banyak features, saya takut nanti video cikgu terlalu panjang. Ya, sebab kita akan tengok nanti beribu-ribu orang akan hantar ya nomination. Jadi kalau boleh jangan terlalu panjanglah 2 minit. Ya, sebab kalau tak nanti penat ya kita punya juri kita nak tengok ya. Okey, juri-juri tu akan diadili daripada Microsoft Malaysia dan juga pegawai daripada pusat STEM negara. Okey, bila tarikh last untuk hantar? Okey, cikgu boleh bermula sekarang sehingga 10 Januari 2021. Jadi tarikh akhir untuk hantar adalah 10 Januari 2021. Okey. Kita tengok, kita ada beberapa rubrik. Okay, yang pertama dia, kita nak video cikgu tu sangat interaktif. Bila orang tengok, wow, menariknya. Itu adalah rubrik yang kita nak tengok. Kemudian kita nak tengok ability to demo real use. Ya, maksudnya kita nak cikgu betul-betul guna. Saya tak nak cikgu pinjam kawan punya Surface, lepas tu cikgu mengaku cikgu buat ini. Kita tak nak. Ya. Okay, dan yang ketiga, saya nak tengok pada impact the user to teacher productivity. Kita nak tengok bila cikgu guna Surface tu, apa benda cikgu buat? Tunjukkan itu, tonjolkan. Okey, kemudian dekat sini kita ada term on condition. Okey, jadi terma dan syarat dia, yang pertama hanya educator sahaja. Ya, maksudnya kalau cikgu adalah guru sekolah, tak kisah guru sekolah swasta ke, sekolah kerajaan ke, MRSM ke, SBP ke, pesyarah ke, kolej matrikulasi ke, semua boleh. Asalkan nama dia educator. Ya, okey. Kemudian pastikan video cikgu tu, cikgu upload di YouTube, boleh upload dekat Facebook ya, gunakan hashtag tanda palang Modern Classroom Experience dan juga hashtag Surface Expert. Itu hashtag yang kita gunakan. Okay. Dan yang ketiga, mesti ada Microsoft Surface ya. Kalau cikgu tak ada Microsoft Surface, tak boleh menyertai pertandingan ya. Jadi kena cepatlah untuk siapa yang belum ada Microsoft Surface. Okay, cepat-cepat cari Microsoft Surface. Okay, ya. Record video tak lebih pada 2 minit dan submitkan video tersebut kepada pusat STEM negara. Okay. Jadi di sini kita ada link untuk kehadiran ya. Jadi untuk guru-guru kita yang menunggu-nunggu ya untuk kehadiran SPLKPM cikgu. Okey, boleh ambil handphone cikgu ya, boleh ambil handphone kemudian scan sekarang dekat depan tu ya untuk dapatkan ladap cikgu untuk hari ini. Alright. Okey ustaz. So agak-agak macam mana sesi hari ni? Oi, saya rasa seronok berkongsi dan saya pun tak sabar nak mendengar perkongsian daripada orang lain. Tengok banyak siri ni, banyak jugalah nak belajar sebenarnya. Okey, sebenarnya kita ada banyak lagi siri kita nak buat tapi saya takut kita tak sempat. Jadi kita buat 6 saja siri webinar. InsyaAllah selepas ini akan ada banyak lagi siri-siri lain yang kita akan jalankan. Okey eh. Jadi untuk cikgu yang belum lagi scan kehadiran kita, cepat cikgu scan. Dekat depan tu saya dah letak link untuk kehadiran SPLKPM. Okey cikgu scan untuk dapatkan ladap cikgu. Okey. Kemudian kita tengok dekat sini ya. Okey, kita ada cikgu Ruzaimi ya.
Much better view than before. Maksudnya sekarang ni bila dia dapat lihat ya perkongsian daripada ustaz tadi, nampak lagi lagi best lah, lagi banyak ya dia boleh buat. Okey, kemudian kita tengok Cikgu Liana, timba ilmu je lah ya, Microsoft Surface dulu tak ada lah, kesiannya Cikgu Liana ni ya. Tak apa Cikgu, nanti Cikgu boleh dapatkan Microsoft Surface ya. Okey, kemudian kita ada Cikgu Lim Zihui ya. Terima kasih perkongsian. Alhamdulillah, terima kasih Cikgu kerana sudi join untuk kita punya webinar hari ini. Cikgu Fahana, terima kasih Ustaz Faizal dan Cikgu Aman untuk perkongsian hari ini. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita dapat satu informasi yang sangat menarik daripada Ustaz Faizal. So kami admin Digital Classroom mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz kerana sudi untuk sharing ilmu ya. Kita sharing satu ilmu insya-Allah ya. 10 Allah akan pulangkan balik kepada Ustaz. Saya doakan semoga rezeki Ustaz akan bertambah. Amin. Alright. Okay. So, saya rasa Ustaz Okay. Yeah. Jadi, untuk semua itu saja perkongsian kita untuk malam ini. Okay. Jadi, di sini kita letak juga kita punya redeem code untuk MEC. Jadi, di bawah tu adalah redeem code untuk MEC. Kalau boleh, screenshot guna handphone cikgu ataupun tangkap gambar ataupun tulis. Yeah. Okay. Boleh pergi ke https://education.microsoft.com. Okay, jadi untuk yang belum tahu apa ni education ni, ya. Yeah. Jadi education Microsoft Educator Center ni merupakan satu laman web Microsoft khas untuk education, di mana di dalam itu kita ada training, cikgu nak cari webinar, cikgu nak cari courses, cikgu nak cari learning pass. Semua ada kat situ. Cikgu nak tahu apa tu hybrid learning, boleh cari. Cikgu nak tahu macam mana nak guna OneNote, macam mana nak guna Team, macam mana nak guna Sway, macam mana nak guna printer 3D. Semua ada dalam tu cikgu. Ya. Jadi Microsoft Educator Center ni kelebihan dia, cikgu akan dapat redeem point ya. Bila cikgu selesai courses tu, cikgu akan dapat point dan cikgu akan dapat badge. Dan serta yang paling menarik dia, cikgu akan dapat sijil daripada Microsoft. Sijil ni adalah peringkat international cikgu ya. Okay. Dan cara untuk cikgu nak redeem senang saja. Cikgu klik pada cikgu punya profile. Okay. Kemudian dia akan keluar di situ redeem code. Masukkan saja code yang berada dekat bawah tu. Kemudian klik saja redeem. So cikgu akan dapat kita punya point untuk hari ini. Okay Ustaz. So terima kasih banyak-banyak Ustaz untuk kita punya sesi webinar Modern Classroom Experience. Jadi ramai nak tahu apa tu Modern Classroom. Okey, jadi Modern Classroom terdiri daripada device ya, yeah, daripada software ya. Yeah. Kemudian dari segi dia punya apa kita panggil? Pedagoginya. Kita ada 21 CLD, sebab tu kita mula-mula pada hari Isnin kita ada jemput Kak Bella ya, yeah, untuk cerita pasal 21 CLD. 21 CLD tu adalah PAK 21. Ya, kita tak nak cikgu-cikgu kita ni terlalu gadget sangat. Nanti fokus sangat terhadap gadget, ya, device, terhadap software, tak. Kita nak fokuskan ya macam mana dia gunakan app-app yang kita ajar tu ya dalam dia punya pendidikan, ya. Kita ada pedagogi dia. Jadi 21 CLD itulah. Ya, untuk sesiapa yang tertinggal, termiss sesi hari tu, okey, boleh tengok balik YouTube saya Cikgu Aman untuk dapatkan video tentang 21 CLD. Okey. So Ustaz, saya rasa itu sajalah ya untuk kita punya sesi webinar. Betul. Ya. Oh, ada lagi yang tak dapat register ya. Okey, boleh saya bagi masa 1 minit lagi lah untuk cikgu scan sekarang untuk dapatkan SPL KPM cikgu. Okey, jadi Ustaz, saya ucapkan ribuan terima kasih ya kerana sudi bersama-sama dengan kita untuk hari ini. Ya. Jadi untuk esok, untuk esok hari Jumaat ni, okey, kejap ya, saya tunjuk jam. Okay, pada hari Jumaat ini kita akan ada sesi kita Introduction to Microsoft Team bersama dengan Puan Emiliana dari MRSM Kemenceh ya. Untuk pengetahuan semua, Puan Emiliana ni merupakan salah seorang peserta Education Exchange Microsoft di Toronto. Toronto kat mana? Kanada eh? Kanada. Kanada. Ya. Jadi pastikan ya temu janji kita pada hari Jumaat ni pada pukul 9 hingga 10 malam untuk belajar Microsoft Team. Jadi best lah Microsoft Team. Jadi kalau tertinggal sesi ni sangat rugilah. Okey, jadi Ustaz, saya rasa itu sajalah ya untuk kita punya webinar hari ni. So terima kasih banyak. So salam sejahtera semua. Kita jumpa lagi semua. Okey, bye semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Kita saksikan video ni ya. 1, 2, 3, I wake up in the morning at 6 o'clock. They say there may be rain, but the
the sun is hot. I wish I had some time just to kill today. And I wish I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose, you win. The water's as high. Time to open. That's the sound of sunshine coming down. When the sun goes, that's the sound.